di Brunei Darussalam. Kerana kita melihat hari ini kekuatan sesuatu bangsa itu apabila mereka mengenali akan asal usul diri mereka. Tanpa mengenal akan asal usul diri kita, maka bagaimana kita ingin bangkit memperjuangkan agama Allah yang mana musuh sentiasa menyiapkan persiapan. Sebagaimana orang yang berjuang di akhir zaman adalah melalui jalur keturunan para awliya, para pejuang, para mujahid, mereka yang bersalsilah sanad keturunannya daripada Sayyidina Hasan ataupun Husain, mereka daripada jalur keturunan raja, jalur keturunan para habaib. Maka begitu juga musuh-musuh Islam, mereka juga mencari jalur-jalur keturunan orang-orang yang fasik, jalur-jalur keturunan yang membawa durjana di atas muka bumi, jalur-jalur keturunan yang tidak ada peri kemanusiaan kezalimannya, jalur keturunan yang tidak akan sama sekali beriman kepada Allah. Maka jalur keturunan itu dipuja sehingga mereka bangkit dengan kekuatan iblis untuk menyebarkan kegelapan dan kejahatan di akhir zaman. Maka lantaran itu, kita yang alhamdulillah dikurniakan jalur keturunan yang hebat, orang-orang Brunei Darussalam ini, mereka dikurniakan oleh Allah jalur keturunan yang hebat, yang dipanggil jalur keturunan Ahlul Bait, jalur keturunan ulama-ulama, jalur keturunan para pejuang-pejuang agama Allah. Maka jangan kita mensia-siakan akan keturunan kita yang hebat ini tanpa kita berjuang untuk menegakkan kembali agama Allah, menegakkan kembali syiar Islam, menegakkan kembali mahabbah, cahaya tautan cinta dan kasih, mahabbatullah dan juga mahabbatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka atas dasar itulah kita menjalinkan hubungan, kerana siratul rahim itu akan menguatkan, dan siratul rahim itu akan menguatkan Islam itu sendiri. Kerana Islam itu dia berdiri dengan kekuatan kekeluargaan, dengan kekuatan cinta. Maka hidupkanlah cinta dalam diri kita, kerana dalam diri kita sudah ada terbenam di dalam diri kita cinta yang hakiki, iaitu cinta yang diwariskan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tiadalah yang dikatakan sahibul mahabbah, yang dikatakan empunya cinta, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah sahibul mahabbah. Kalau kita mendapat Nabi, maka kita mendapat kunci kasih sayang, kita mendapat kunci kecintaan. Kerana agama ini dia bergerak bukan dengan permusuhan. Agama ini bukan bergerak dengan pergaduhan, perkelahian. Tetapi agama ini dia berkembang adalah dengan cinta dan kasih sayang. Maka sekiranya kita tidak membawa kasih sayang dalam menyebarkan cinta, maka agama suci ini tidak akan berkembang dengan baik. Sebab itulah dalam Al-Quran Allah Ta'ala pernah berkata kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum." Maka dengan rahmat daripada Allah, ya Muhammad, adalah kamu melembah lembut dengan mereka itu. Fa in kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau kamu berkasar dengan mereka, kamu berkasar dengan orang-orang Quraisy yang terkenal dengan kekasaran mereka itu, lam faddu min hawlik, pasti mereka akan berpaling dan meninggalkan kamu.
Maka lantaran itu Nabi SAW membawa dakwah ini dengan wajah Ar-Rahman, dengan wajah Ar-Rahim, dengan wajah Ar-Rauf, dengan wajah Al-Wadud. Itulah Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Tidaklah kami mengutuskan engkau ya Muhammad melainkan untuk membawa rahmat. Mereka yang benar dalam diri mereka ada Muhammad, pastilah mereka akan membawa rahmat. Kerana cinta itu bukan hanya dilaungkan, cinta itu bukan hanya dipuji, cinta itu bukan hanya dinyanyikan, diqasidahkan, kan? Tetapi cinta itu adalah satu penghayatan, satu kekuatan yang perlu dibina dalam setiap hati-hati kita, agar kita menjadi insan yang membawa rahmat. Insan yang membawa rahmat. Kan? Rahmat, bagaimana kita ingin membawa rahmat? Rahmat yang pertama, kita ingin membawa rahmat pada masyarakat dan pada diri kita. Yang pertama adalah dengan kita menghancurkan kekufuran, menghilangkan kesyirikan. Ini adalah rahmat. Nabi SAW membawa rahmat. Rahmat baginda adalah dengan membawa manusia yang jauh daripada Allah kembali bertauhid dengan Allah. Membawa manusia yang syirik dan kufur dengan Allah kembali bertauhid dengan Allah, dengan tauhid yang hakiki, tauhid yang sebenar. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Maka inilah dakwah Rasul. Dakwah Rasul dia berdiri di atas rahmah, kasih dan cinta Nabi kepada umat, agar umat tidak berada dalam kemurkaan Allah. Tidak ada perkara yang Allah paling murka, melainkan adalah apabila manusia berada dalam kesyirikan. Dalam sebuah hadis Nabi SAW pernah bersabda, aku tidak takut kamu menjadi miskin, aku tidak takut kamu menjadi susah, tapi aku yang paling takut kepada kamu adalah kamu ditimpa syirik, sedangkan kamu tidak sedar kamu berada dalam kesyirikan. Syirik itulah yang dipanggil syirik asghar ataupun syirik khafi, syirik yang tersembunyi. Dia diumpamakan oleh Nabi SAW seumpama batu yang hitam, yang seumpama semut yang hitam berada di atas batu yang hitam di malam yang gelap. Maknanya semut itu kita tak sedar dia ada, kerana begitu halus, begitu kecil dan begitu gelap, yang kita tak sedar ada di atas batu itu seekor semut. Itulah yang diibaratkan oleh Nabi SAW. Syirik itu yang kadang-kadang terselit di dalam kalbu kita tanpa kita sedar. Ada lagi syirik-syirik yang masih lagi tersisa-sisa dalam kalbi. Maka lantaran itu perlu dibersihkan akan kesyirikan. Itu tanda kita membawa rahmat. Tanda kita kasih kepada diri kita adalah menghilangkan kekotoran syirik dalam diri kita, membawa diri kita kembali beriman kepada Allah, membawa diri kita kembali bertauhid kepada Allah, membawa diri kita mencapai musyahadah muraqabah diri kita kepada Allah. Anta abudallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Adalah kamu beribadah kepada Allah seolah-olah kamu menyaksikan dirinya, menyaksikan cintanya, menyaksikan sifatnya, menyaksikan kudrahnya, menyaksikan iradahnya, menyaksikan mazharnya, menyaksikan tajallinya. Anta abudallaha ka'annaka tarah. Kamu menyebut nama Allah seolah-olah Allah itu yang kamu sedang besar tu berada dalam kalbu kamu. Dialah yang kamu sedang puji, dialah yang kamu sedang besarkan, dialah Allah yang kamu sedang agungkan. Anta abudallaha ka'annaka tarah. Seolah-olah kamu merasai, kamu menyaksikannya dengan mata batin. Fa illam takun tarah, kalau kamu tidak mampu menyaksikan Allah, maka fa innahu yarak. Maka di sini ulama menafsirkan dengan makna muraqabah, dengan makna kita belajar mengintai-intai Allah. Macam mana nak belajar mengintai-intai Allah? Bukan mengintai sosok tubuh, tetapi mengintai dia.
Kadang-kadang kita mengintai teguran Allah. Kadang-kadang teguran Allah itu boleh datang ketika mana kita melakukan kebaikan. Kadang-kadang teguran Allah itu datang melalui kita melakukan kebaikan. Kadang-kadang teguran Allah itu datang ketika mana kita diuji dengan musibah dan ujian. Maka orang mukmin ini kerjanya adalah mencari Allah. Kalau dia tidak mampu bermusyahadah, dia mengintai di mana adanya Allah. Di mana hatinya boleh spark dengan Allah, kalau bahasa mudah. Ada orang dia spark dengan Allah dengan selawat. Ada orang dia spark dengan Allah dengan cara dia bersedekah. Ada orang dengan spark dengan Allah dengan menzarahi ulama. Ada orang dia spark dengan Allah di menzarahi maqam awliya. Apa saja jalan yang boleh membawanya kepada Allah, dia akan berada dalam jalan tersebut. Fa innahu yarak. Kalau kamu tidak mampu menyaksikan Allah, maka Allah dia sedang menyaksikan kamu. Maka inilah dia yang dipanggil rahmah. Dipanggil apa? Dipanggil rahmatan lil alamin. Iaitu bagaimana kita ingin menghilangkan, menghancurkan kekufuran. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Demi sesungguhnya wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah. Wali bukanlah orang yang mempunyai karamah. Wali bukanlah orang yang mempunyai kelebihan. Tapi wali adalah orang yang hatinya dekat dengan Allah. Orang yang begitu dekat, begitu hampir hatinya dengan Allah. Maka Allah berfirman, ala inna awliya Allah. Wali-wali Allah itu tandanya, ciri-cirinya, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Tidak ada sedikit pun ketakutan dalam hati mereka, melainkan hanya pada Allah. Walahum yahzanun, tidak ada kesedihan yang menimpa pada diri mereka, melainkan sedihnya mereka kalau mereka berpisah dengan Allah. Maka inilah dia dipanggil akhlak, sifat yang perlu kita sama-sama bina. Dengan keberkatan guru kita, dengan keberkatan ulama-ulama kita, dengan keberkatan para-para habaib yang kita menziarahi mereka, Allah menghidupkan hati mereka. Allah menghidupkan hati kita sehingga kita tidak ada gentar, melainkan hanya pada Allah. Biarpun iblis di hadapan, biarpun musuh merancang untuk memusnahkan Islam, biarpun musuh merancang untuk menghancurkan cahaya Islam di akhir zaman dengan berbagai-bagai cara dan kaedah agar cahaya Muhammad ini hilang. Kan? Sebab hanya cahaya Muhammad sahaja yang dapat memberi rahmat di alam ini. Kalau tiada lagi orang menyebut nama Muhammad, kalau orang tidak lagi berselawat kepada Nabi, hancur alam ini. Kerana orang ingat pada Muhammad, dia akan ingat pada Allah. Kan? Kerana ada Muhammad, maka adanya Allah. Kerana ingat pada Muhammad, manusia akan ingat kepada Allah. Kalau bukan Muhammad yang menceritakan tentang Allah, mana mungkin orang mengenal Allah? Kita mengenal Allah melalui lisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah kunci, dia adalah pintu untuk kita usul kepada Allah. Maka lantaran itu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah jalan untuk membawa hati kita kepada Allah. Maka lantaran itu cahaya Muhammad ini mereka sedang usung untuk dipadamkan. Sehingga hilanglah kasih sayang di kalangan masyarakat. Masyarakat duduk dengan nafsi-nafsi. Tidak cakna kepada orang lain, tidak cakna kepada jiran. Dalam sebuah hadis Nabi bersabda, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, maka dia akan memuliakan jirannya. Dalam hadis yang lain, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seorang daripada kamu
kalau dia tidak mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai akan dirinya. Inilah yang dipanggil akhlak Muhammad. Inilah yang dipanggil cahaya Muhammad, yang perlu kita sinarkan kembali dan bangkitkan kembali agar cahaya Muhammad kembali hidup dan bertebaran di setiap hati-hati insan. Kalau bukan Muhammad, kita tidak akan mampu untuk menghidup udara. Kalau bukan Muhammad, kita tidak akan mampu memakan makanan yang enak. Kalau bukan kerana Muhammad, kita tidak akan mampu hidup di atas muka bumi, bernyawa, bernafas, menikmati segala kenikmatan duniawi. Ini semua adalah kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah sumber rahmah duniawi. Dia juga adalah sumber rahmah ukhrawi. Maka lantaran itu sudah menjadi kewajipan kepada kita menyaksikan Muhammad. Menyaksikan Muhammad pada diri kita, menyaksikan Muhammad pada perbuatan kita, menyaksikan Muhammad ketika makan, menyaksikan Muhammad ketika minum, menyaksikan Muhammad dalam apa keadaan sekalipun. Jangan berputus hati kita dengan Muhammad, kerana yang membawa kita ingat kepada Allah hanya Nabi. Yang membawa kita berdoa kepada Allah hanya Nabi. Yang membawa kita mengikut sunnah hanya Nabi. Dengan kita mengikuti sunnah Nabi, maka di situ ingatlah kita kepada Allah. Kalau kita meninggalkan sunnah Nabi, otomatik kita meninggalkan Allah. Kerana dalam sunnah Nabi tidak pernah terpisah antara Muhammad dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberi kefahaman kepada kita. Amin. Kita ingin juga mendapat keberkatan daripada sahibul bait, Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan kunjungan ziarah ini beri banyak lagi faedah dan limpahan barakah daripada Habib sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.